Tara! Nampak tak gebu-gebas kau, ha? Nampak ni, toy-toy. Wah, nampak? Assalamualaikum, bertemu kembali bersama saya Cik Ain dalam 9 Recipe. Okey, depan Cik Ain ni ada mesin, ada bread maker untuk buat roti daripada Russell Tailors. So hari ni Cik Ain nak buat roti paung gunakan bread maker ni. Cik Ain dah cuba, memang senang gila, mudah kerja dan Cik Ain boleh buat banyak lagi kerja lain. So, nak tengok macam mana Cik Ain buat? Jom. Okey, so bila kita buka ni, Cik Ain akan masukkan dia punya loyang ni. Ketik macam tu je. Lepas tu dia ada ada tempat pengadun dia. Make sure yang apa orang kata, yang flat ni dekat tapak dia, okey? Masukkan sahaja. Okey, sekarang Cik Ain akan masukkan tepung roti dulu. Cik Ain ada bread improver, baking powder, butter. Ini pakai pelantar pun boleh, okey? Margarine. Okey. Cik Ain ada gula. Cik Ain masukkan satu paket mauripan. Tuang je. Ini memang tuang je. Betul-betul tuang je ni. Okey, yang Cik Ain suka bread maker ni sebab apa? Sebab Cik Ain masukkan susu tu tak perlu suam pun. Cik Ain bawa keluar peti, terus Cik Ain tuangkan je dalam ni. So, Cik Ain ada 165ml susu yang sejuk, okey? Kita tuangkan aja macam tu. Gitu. Sikit telur. So, kita tutup. Kita tengok yang mana Cik Ain pakai, eh? 19 function, okey kat sini. Itu dia, nampak tak ada 19. Sampai kamera Cik Ain pun tak muat ni. Ambil yang nombor 10 ni, nampak tak dia ada menu. Menu kita akan tekan sampai dia jadi nombor 10, tengok eh. Menu, nampak tak dia gerak. Sampai nombor 10. So Cik Ain akan tekan start. Okey, so Cik Ain akan buka tengok dalam eh. Nampak tak? So tak payah nak main-main dah, biarkan aja sampai dia siap. Nanti dia dah siap, dia dah berbunyi. Tunggu 1 jam 30 minit akan datang. Tara! Nampak tak gebu-gebas kau, ha? Nampak dia toing, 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 toing. Keluarkan dia. Okey, tangan sapukan dengan butter. Tangan macam tu. Buang dulu udara dia. Tak guna air sejuk pun boleh. Letakkan dia. Kita akan perapkan dia bagi dia kembang sikit. Lepas tu kita akan bakar. Okey, ni Cik Ain ada oven daripada Russell Tailors. Cik Ain akan bakar pakai oven ni. Okey, suhu pergi ke 150 darjah. Lepas tu yang kat sini buka atas bawah, okey? Panaskan dulu dalam 5 ke 10 minit, okey? Ni Cik Ain ada ni, sapukan je sikit. Jangan boleh matikan tu. Satu lagi. Cik Ain akan masuk sini. Okey. Okey, tengok ni, ha, roti Cik Ain. Apa, tengok cantik kan? Okey, so kita bismillahirrahmanirrahim. Nampak ni, toy-toy. Nampak lembut kan? Wah, nampak. Wah. Bismillahirrahmanirrahim, Cik nak makan. Serius, sedap. Senang betul buat kerja. Okay, so you all jangan lupa cuba, okay? Bye!